Apakah kesan vaksin terhadap badan kita? Okey, bila dah buat vaksin, jadi vaksin ni ada isu dia berbeza. Dalam vaksin yang pertama, kita tahu dipanggil live attenuated, maksudnya virus itu dimatikan atau dijinakkan masuk dalam badan, kita kenalkan dalam badan. Contoh macam kita dulu nak bercinta, kita jumpa orang tu depan-depan, jumpa. Tapi kemudian ada pula vaksin yang dijadikan dengan ambil pigmen sahaja. Macam virus, kita tahu dah, sekarang ni kita letak gambar je, ni muka Dr. Zakrul lah, tak ada muka Dr. Zakrul, ni muka Dr. Zakrul, hantar dalam badan. Tapi sekarang ini, the technology move sampai tahap yang disebut mRNA itu, dia ambil genetic makeup RNA itu, ambil sequence itu, hantar ke dalam badan, dan badan hasilkan based on RNA yang kita hantar, mRNA. mRNA ni memang kerja dia messenger. Dalam badan kita ada sel kita, dalam sel kita ada ribosom, sel yang sentiasa coding. Dia coding je kerja dia. So masuk dia replicate, so dia hantar yang itu. So bila kita hantar mRNA ini, isu dia, okey, ni isu dia pasal pemahaman kita, badan kita mesti bertindak ikut flow. Maksudnya kita mesti jumpa, kenal, resek, tunang, kahwin, duduk serumah, baru ada baby. Tak boleh tengok tiba-tiba ada baby. Tengok je ada baby, which is against dia punya natural, against dia punya sikap. Jadi bila dia against dia punya sikap, menyebabkan para pakar ataupun old professor, saya tahu yang macam daripada UM, sebagai contoh farmakologi atau toksikologi, itu betul apa yang dia istilahkan, pasal pemahaman kita, badan kita mesti bertindak ikut flow. So kalau against the flow, kita ada satu risiko yang dia risau kita, pasal bila kita sebut vaksin mRNA itu, kita tak tahu apa efek dia kemudian. Efek sekarang kita tahu, efek sekarang maksudnya cocok, demam tak demam, okey, dan because bila menyebabkan vaksin, dia mesti ambil jangka masa panjang untuk keselamatan. Cuma untuk masa sekarang tak tahu. Jadi nak selamatkan 7 bilion ataupun nak bercerita mengenai patut tak patut cocok. That's why jatuh kepada yang mana kita rasa patut dia cocok. Contoh, umur 75 tahun, ada sakit buah pinggang dan sakit jantung, kan? Ulang alik hospital, well control ni bukan yang degil punya, ni well control jantung, well control buah pinggang, 3 kali seminggu buat dialisis, disiplin, tak ada plan untuk transplant, 3 kali seminggu, dah 10 tahun dah on dialisis sebagai contoh. So dia at higher risk untuk kena COVID, dan kalau dia kena COVID memang dia total collapse. Kalau dia tak ada COVID, pakcik tu mungkin hidup dia sampai mungkin 80, mungkin sampai 90, pasal dia seorang yang disiplin. Nampak? Jadi kat situ, so kalau kita nak tengok long term plan atau safety profile kat sini, tak valid lah. Pasal mungkin lepas 5 tahun dia meninggal. So kita nak sandarkan kepada long term profile 10, 20 years, tak valid. Kerana itu, bila kita tahu vaksin ini, dia tak license lagi untuk budak kecil atau budak 16 tahun ke bawah. Pasal kalau dia ada reverse reaction, macam ada penangan yang boleh menyebabkan autoimmune disease, pasal badan budak tengah berkembang, tengah macam-macam proses berlaku, dia boleh replicate based on apa benda yang dapat maklumat. Overreact memang salah satu implikasi adalah autoimmune disease. Itu kita faham. Jadi kerana itu, dia very clear, below 16 not licensed for the time being. So dia punya issues adalah untuk menyelamatkan golongan yang berisiko. Tapi kita orang Melayu senang, kullu nafsin za'iqatul maut, apa-apa pun kita redha, senang. Tapi bukan pada orang Islam, tuan-tuan, bukan pada orang Islam. Orang Islam, kematian adalah satu perkara yang senang diterima, bukan pada orang Islam. Itu saja. Tapi approach kami bukan approach ahli perubatan, bukan mengikut agama. Approach kita bagi umat Islam adalah untuk semua. Tak bolehlah kata, oh Melayu tak payah cucuk pasal you all redha, Cina dengan India kena cucuk pasal you all takut mati. Bukan begitu. Kita kena pukul kata semua. Jadi bila kita kata vaksin itu punya sikap yang akan determine, wallah ta'ala alam. Tapi untuk melandaikan, untuk kita boleh buat proses, pasal sikap kita tetap nak kerja pada satu tempat yang sama, tetap nak sekolah pada number 41 orang pelajar, tetap nak pasar yang sepadat-padatnya. Jadi tak ada jalan keluar.
Pasal bila kita pakai mask semua, industri mask mengambil keuntungan, semua ambil keuntungan, kesudahannya benda yang tak patut pun akan berlaku. Kan? 1 meter jarak, 1.5 meter jarak tak perlu pakai mask. Bagi contoh, tapi orang duduk saman tentu arah. Kenapa? Nampak? Tu jalan tengah-tengah jalan tu relax, tak pakai mask. Tak ada isu pun, kenapa nak kena saman? Tapi pasal dah ada jadi taklid kat situ. Air kelapa dan lemon sebagai ubat-ubatan. Air kelapa dan lemon sebenarnya hydration je tadi Ji. Hydration. Bila you kurang sihat, demam, denggi, coronavirus, apa benda, badan kita akan mengalami kekurangan air. Kita akan kurang, kalau kita betul-betul demam, kita akan lost 500 per meter square water per degree Celsius. Banyak tu. That's why bila you demam, you akan rasa dehydrated, tekak tu akan kering. So nak minum air dengan keadaan you tak makan, memang you takkan minum lah. So itu pandangan saya lah. Memanglah air kelapa, because bila air kelapa dan air lemon sebenarnya dia memang nutritional, dia ada elemen untuk menyegarkan. So tak ada isu pun. Dari segi saintifik untuk kata minum tak, sebenarnya minumlah yogurt ke, as long as kita minum susu ke, yang penting minum adequate 2.5 ke 3.5 3 liters based on berat 70 kilo.